Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Salatan wa salaman ala rasulihil mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna was-sa'ba idza syi'ta sahla. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma ya rabbal alamin. Al-Fadil Tuan Imam, tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, alhamdulillah, pertama dan selamanya kita rafakkan setinggi-tinggi kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang melimpahkan kepada kita rahmat dan nikmatnya, taufik dan inayahnya. Dapat lagi pada malam ini kita menghidupkan, membangunkan, mendirikan malam Ramadan. Bagi malam yang ke-14 pada malam ini, kita dah hampir separuh bulan dah. Sangat cepat masa berlalu. Dan kita mengharapkan agar sentiasa Allah Ta'ala memberikan kepada kita kekuatan, istiqamah, semangat dan dorongan untuk meneruskan ibadah yang sebaik-baiknya kita lakukan di bulan ini sampailah ke penghujung bulan Ramadan ini, bagi kita merebut pahala yang berlipat kali ganda yang tidak ada pada bulan-bulan yang lain. Dan juga yang penting, kita nak apa yang kita lakukan di bulan Ramadan ini diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalaupun kita buat apa-apa amalan tanpa diterima oleh Allah, maka sudah pastilah ianya hanyalah suatu amalan yang sia-sia, yang tidak ada apa nilainya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, kalau kita merenung kepada satu ayat yang dibacakan Tuan Imam tadi, Allah berfirman, kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhul lakum wa asa an takrahu syai'a wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'a wa huwa syarrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Difardukan ke atas kamu peperangan, jihad, sedangkan ia suatu kebencian bagi kamu. Boleh jadi apa yang kamu benci itu ianya baik bagi kamu, dan boleh jadi apa yang kamu suka itu ianya buruk bagi kamu. Dan Allah mengetahui sedangkan kamu tidak mengetahui. Dalam ayat ini kita lihat bagaimana Allah Ta'ala mensyariatkan jihad, peperangan
untuk mempertahankan Islam, negara Islam, untuk mempertahankan nyawa orang-orang Islam. Walaupun sifat Islam ini sebagai agama yang damai, yang aman, makmur, yang tidak menaja apa-apa kekerasan dan peperangan sebenarnya, tetapi biasa jihad ataupun peperangan itu ianya disyariatkan untuk mempertahankan daripada serangan musuh. Seperti kalau kita lihat sejarah dalam hidupnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mengembangkan Islam bukan dengan mata pedang, tapi mengembangkan Islam dalam konteks hikmah, damai, dan peperangan itu merupakan suatu jalan yang terakhir apabila tidak ada lagi jalan perdamaian yang boleh dimeteraikan. Kerana itu kita lihat peperangan demi peperangan yang berlaku dalam sejarah, ianya punca meletusnya peperangan itu daripada pihak musuh. Perang Badar, perang Uhud, perang Ahzab, perang Hunain, dan semualah kita lihat peperangan itu semua dicetuskan oleh musuh. Maka Islam sebagai untuk mempertahankan daripada serangan musuh. Dan sememangnya peperangan itu sesuatu yang dibenci dalam Islam. Siapa pun tak nak perang. Tapi bila sampai waktu dan masanya ia disyariatkan, maka kita kena keluar berperang, berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Bukan setakat perang itu sesuatu yang dibenci oleh kita manusia. Bahkan ghalibnya, kebiasaannya, kebanyakannya syariat Islam yang Allah Ta'ala taklifkan ke atas kita, kita tak suka. Sifatnya kita tak suka. Solat umpamanya, walaupun 5 waktu sahaja, tapi kita lihat manusia ramai tidak melaksanakannya. Kenapa tidak melaksanakannya? Tak suka. Bahkan kita pun kita buat dengan sebab apa? Sebab ia suatu taklif daripada Allah yang kita kena buat. Kita suka tak suka, kita buat. Dan kita tahulah apa yang kita buat itu sesuatu yang diredai oleh Allah, dan sudah pastinya Allah akan memberikan kepada kita ganjaran pahala di sisi Allah, dan kita dapat untuk daripada kita melakukan dosa kepada Allah. Tapi pada hakikatnya kita tak suka. Apalagi nak bangun malam, qiyamul lail. Tak. Mana sukanya qiyamul lail. Kan? Niam sukalah tidur. Kan? Tidur nyenyak kan. Sedap kan? Kan? Nak bangun tu kenapa kita bangun? Kita paksa diri kita untuk bangun. Tanya hati kecil kita, tak suka. Puasa yang kita laksanakan di bulan Ramadan ni, tanya siapa pun, suka ke puasa? Suka ke lapar dahaga? Suka ke? Tak suka tuan-tuan. Tapi dengan sebab ia disyariatkan Allah, kita buat. Suka tak suka, kita buat. Tapi hakikat ni tak suka tuan-tuan. Itu sebab bila saat berbuka puasa tu saat gembira tu. Kan? Bila kita berbuka tu itu saat gembira. Sebab apa? Kita nak makan daripada kita menahan lapar dahaga 13-14 jam satu hari tu. Kita tak suka tuan-tuan. Kan? Puasa, sedekah. Suka ke sedekah? Kalau sedekah tu, kalau orang suka tuan-tuan, lama dah bangunan dia siap.
Siap lama dah kalau orang pakat suka bersedekah kan. Sedekah, memberi. Kan? Sebab ialah orang nampak zahirnya kita bila kita memberi kurang harta. Tapi hakikatnya tidak. Manaqasa malun min sadaqah. Nabi kata apa? Tidak berkurang harta dengan sebab sedekah. Bahkan Allah menjanjikan ganti. Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin. Dan apa-apa yang kamu sumbangkan, maka Allah akan ganti. Dan Allah lah sebaik-baik pemberi rezeki. Allah janji Allah akan ganti apa yang kita bagi. Bahkan setiap pagi bila kita sedekah, 2 malaikat kan akan diutuskan oleh 2 malaikat setiap pagi kepada kita. Bila kita sedekah, satu malaikat akan doakan untuk kita, Allahumma a'ti munfiqa khalafa. Ya Allah, berikanlah kepada orang yang bersedekah ini ganti. Malaikat doa tuan, malaikat doanya makbul. Dan bila orang itu dia mampu untuk bersedekah tapi dia tak keluar sedekah, satu lagi malaikat akan doakan untuk dia, Allahumma a'ti mumsika talafa. Ya Allah, Kau berikanlah kepada orang yang menahan duit ataupun wang hartanya ini, dia tak bagi, dia kedekut, akan kebinasaan. Ya tuan-tuan. Maka sebab itulah memanglah kalau kita nak sedekah tu sesuatu yang orang tak suka. Suka, masyuk suka kan. Tapi hakikatnya tuan-tuan, dia punya ganjaran yang besar. Apatah lagi di bulan Ramadan kan, yang mana Nabi seorang yang dermawan, dan lebih dermawan lagi di bulan Ramadan. Nabi sifat dia, walaupun Nabi dia bukan orang kaya, tapi bila dia ada, dia memberi. Kan kita ni banyak kan harta, kan wang sana di sini, bank sana, bank sini banyak. Kan, tapi itulah kadang-kadang kita rasa kedekut. Kan, bahkan inilah syaitan yang sentiasa membisikkan kepada kita kefakiran apabila kita bersedekah. Pada hakikatnya tidak. Ini janji syaitan. Janji Allah, Allah akan ganti daripada apa yang kita infak, belanjakan tuan-tuan. Itulah sebab dalam ayat Allah menyebut wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli ayyatiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin wa la yuakhirallahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Dan belanjakanlah, sumbangkanlah daripada apa yang kami rezekikan kepada kamu sebelum datang kepada kamu kematian. Dan bila saat nak mati itu, orang yang nak mati itu akan berkata, wahai Tuhanku, kenapa tidak engkau tangguhkan ajalku untuk sementara, sekejap waktu lagi, sikit lagi, bagi aku sikit lagi masa untuk hidup. Untuk apa? Untuk aku bersedekah dan aku jadi di kalangan orang-orang yang soleh, dan tidak akan ditangguhkan ajal apabila sampai waktunya dan Allah mengetahui apa yang engkau lakukan. Allah, tuan-tuan, itu sebablah kalau ada orang boleh hidup sebalik, untuk apa dia hidup? Bukan untuk hidup dia bersenang-lenang, berpoya-poya, bersukaria, tetapi hidupnya untuk nak menyumbang, bersedekah, dan untuk jadi orang-orang yang soleh, melakukan amal soleh. Tuan-tuan, ya, ini dia. Kan? Itu pun kita tengok di bulan Ramadan ni masih lagi orang duk leka, orang buang masa. Bahkan ada lagi yang melakukan maksiat dan dosa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, ada yang minum walaupun di bulan Ramadan, yang berjudi walaupun di bulan Ramadan. Tuan-tuan, yang inilah dah tak puasa,
sembahyang pun tidak, kan, qiyamul lail pun tidak. Ramadan ni macam biasa dia. Tuan-tuan ada tuan-tuan. Inilah orang-orang yang sudah makna kata mendapat kita katakan keburukan, orang yang buruk di atas dunia ini, tuan. Dia melakukan kejahatan, makna kata orang ni rugi. Sebab apa? Sebab dia tidak mengambil peluang, kesempatan yang Allah bagi bulan Ramadan ini untuk dia melakukan amal ibadah yang sebaik mungkin. Itu sebablah kita masih di awal pertengahan ni. Kita nak pulun lagi di pertengahan yang kedua, insya-Allah. Lebih-lebih 10 malam yang terakhir tu, untuk kita tingkatkan amal ibadah kita dan untuk kita dapatkan malam yang istimewa, malam Al-Qadar. Inilah dia, tuan-tuan, yang hanya berlaku pada salah satu malam di kalangan 10 malam yang terakhir, insya-Allah. Tak lama dah kan, lagi 5 malam lagi lah kan kita akan menempuh 10 malam terakhir yang merupakan malam klimaks untuk kita tingkatkan, untuk kita lebih berjaga malam, untuk kita lebih baca Quran, untuk lebih kita berzikir, untuk kita lebih bersedekah, untuk kita lebih beriktikaf di masjid, untuk kita melakukan sebaik mungkinlah amal ibadah di 10 hari dan malam terakhir, insya-Allah. Kan, walaupun sifat kita sebutkan tadi, tuan, kan, qiyamul lail satu benda yang orang tak suka, sedekah ramai orang tak suka, kan, solat orang tak suka, puasa tak suka, apa-apa pun tuan-tuan yang bersifat kebaikan ni kebanyakan orang tak suka. Tapi walaupun kita suka tak suka, kita paksa diri kita untuk buat, kan. Sebab apa? Sebab kita nak dapat tu kenikmatan di syurga tadi, kan. Yang ini yang kita nak dapat esok. Dengan sebab penat lelah kita, dengan letih berjaga malam dan sebagainya, dia tidak sia-sia. Allah akan ganjarkan kita dengan nikmat yang sangat besar yang tak pernah kita dapat di dunia ni, untuk kita berehat di syurga selama-lamanya. Sebab itu di dunia ni bukan tempat rehat. Dunia tempat kita bekerja, tempat kita beramal, tempat kita berjuang, berjihad. Bukan untuk kita sonok-sonok sangat. Sonok boleh lah sikit-sikit, kan? Tapi tak boleh lebih-lebih, kan? Rehat juga tak boleh lama-lama sangat. Jadi kita nak kena lakukan usia kita ni, kita nak kena gunakan untuk kebaikan akhirat kita, insya-Allah. Sebab itulah kita nak sebut tadi bahawa apapun syariat yang Allah taklifkan kepada kita, suka ataupun tidak, itu tak penting. Kita lakukan, laksanakan. Sebab apa? Dia satu taklif daripada Allah Ta'ala yang kita buat itu suatu tuntutan, dan ia suatu perkara yang diwajibkan ke atas kita, dan memang kita dicipta oleh Allah untuk semata-mata memperhambakan diri, mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk kita jadi hamba yang Rabbani, hamba yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampailah kita dipanggil, dijemput oleh Allah nanti satu hari nanti, insya-Allah. InsyaAllah itulah saya rasa sedikit pengisian tazkirah pada malam ini, kan, malam yang agak begitu sunyi, sepi ni, kan, dia begitulah, kan, jin-jin banyak ni, kan, jin ramai ni, nampak gaya ni, kawasan-kawasan ni, insya-Allah depa tak kacau, kita baik, insya-Allah, depa buat kerja depa lah. Wallahu a'lam. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.